Alamak, Indonesia dah tak nak beli lagi minyak daripada Singapura. Lepas ni, diorang akan naikkan pembelian daripada Amerika Syarikat pula. Apa jadi ni? Apa cerita ni? Baru-baru ni Indonesia buat satu pengumuman lah yang diorang kata lepas ni diorang nak beli lebih banyak minyak daripada Amerika Syarikat dan juga Timur Tengah. So, kenapa dia orang buat perubahan ni? Jom dalam video ni saya akan explain pada korang. Tapi sebelum tu, korang mesti tertanya kan, eh, Indonesia beli minyak daripada Singapura. Singapura ni keluarkan minyak ke? Ah, ha, untuk mengatakan korang Singapura sebenarnya memang tak ada minyak mentah sendiri. Tapi diorang ni menguasai industri penapisan dan juga pengedaran minyak dekat Asia Tenggara. So maksudnya macam ni, Singapura ni dia beli minyak mentah daripada luar, so dia proses dekat kilang diorang dan kemudian diorang jual semula sebagai bahan api yang siap ataupun kita panggil sebagai refined products macam diesel, petrol, jet fuel dan juga LPG lah. So bila Singapura nak jual minyak ni sebut harga adalah di dalam satu terma yang kita panggil sebagai means of plats ataupun mops lah. iaitu minyak siap proses yang juga kita gunakan untuk RON95 sekarang ni. Dan lagi satu untuk pengetahuan korang Sebelum wujudnya rapid dekat pengerang tu Yang merupakan kerjasama antara Petronas dan juga Aramco Kita pun beli minyak daripada Singapura So lepas rapid pengerang tu siap Kita dah tak bergantung lagi lah dengan Singapura Akan tetapi dalam keadaan tertentu Bila berlaku lonjakan dalam permintaan domestik ke Ataupun ada gangguan supply dan sebagainya kita akan dapatkan tambahan dan beli minyak tu daripada Singapura. Dan satu lagi persoalannya, kalau mungkin nak tahu juga, eh, kalau lah Malaysia ada rapid mengerang, boleh supply minyak tapis ni terus ke dalam pasaran domestik, kenapa Indonesia tak buat macam tu? Ha, jawabnya, dia orang pernah cuba nak buat, iaitu pada tahun 2020, memang ada rancangan projek macam tu dekat Indonesia yang bernilai kira-kira 5 bilion US dollar. Akan tetapi lepas tu Aramco tarik diri Lepas tu dah tak jadilah Okay, kita balik semula pada cerita Indonesia ni Korang tahu tak yang sebelum ni Indonesia telah pun ditekan oleh US lah Dari segi tarif setinggi 32% Cuma sekarang ni macam kita semua tahu Tarif ni belum lagi dilaksanakan Sebab ada pause selama 90 hari So basically Indonesia gunakan masa ni untuk Buat satu arrangement baru lah ataupun menawarkan timbal balik belanja besar-besaran dengan beli tenaga daripada Amerika Syarikat termasuk minyak mentah LPG dan juga petrol kira-kira bernilai 10 bilion US dollar sebelum ni diorang cuma beli minyak daripada Amerika Syarikat ni sekitar 4% je tapi sekarang ni diorang nak naikkan kepada 10%. Akan tetapi bukankah Indonesia ni ada hasil minyak sendiri kenapa nak beli daripada orang lain? Ah ha, untuk pengetahuan korang saya share lagi satu cerita ni eh sekitar tahun 1990-an Indonesia memang merupakan net exporter minyak. Malah dia orang pernah jadi ahli OPEC tau. Akan tetapi sejak tahun 2000-an, pengeluaran minyak dekat Indonesia ni mula merosot sebab banyaklah telaga tua, pelaburan sektor minyak yang dikatakan semakin perlahan dan kegagalan mendapatkan sumber baru akibatnya dia orang pun mengimport daripada pelbagai negara. Selain daripada US, Indonesia juga dilaporkan akan naikkan pembelian daripada Middle East iaitu negara-negara pengeluar minyak utama macam Arab Saudi, UAE, Iraq dan juga Kuwait. Kenapa? Sebab biasanya negara-negara ni -negara dia jual minyak mentah ataupun crude oil ni dengan kos pengeluaran paling rendah sekali dekat dunia. Walau bagaimanapun, pindaan ni akan bagi kesan langsung jugalah kepada Singapura yang selama ni menjadi hub utama penapisan dan juga ekspor bahan api untuk Asia Tenggara. Singapura bukan je kehilangan pasaran yang bernilai berbilion tapi juga ini akan bagi kesan limpahan pada harga dan juga rantaian bekalan minyak dekat Asia. Terutamanya kepada syarikat-syarikat yang bergantung kepada skala ekonomi pelabuhan Singapura ni. Dari sudut Amerika Syarikat pula, ah ini peluang yang besar untuk diorang tahu untuk mendominasi pasaran minyak dekat Asia. Sejak revolusi shale oil, eh, Amerika Syarikat sebenarnya banyak kali tahu cuba nak tembus pasaran timur. Tapi susah sikit lah sebab kos logistik tinggi. Tapi bila Indonesia dah sedia buka pintu ni, ini bukan dia akan bagi hasil ekspor tenaga yang lebih tinggi kepada AS Malah dia juga akan bantu Trump Tunjuk kepada pengundi dia Haa tengok aku punya strategi ni berhasil kan So bila Trump tekan sesebuah negara tu Kemudian negara tu pula kena belanja lebih banyak Daripada Amerika Syarikat